Assalamualaikum. Hari ini kita akan lihat kaedah dan cara penggunaan dan sambungan sensor ultrasonic kepada board WiMOS ataupun not MCU. So, mungkin ada antara kita yang telah membaca beberapa artikel berkenaan dengan board sensor ultrasonic. So, sensor ultrasonic digunakan untuk mengukur jarak lah di antara satu objek dengan board IoT. So, dia menggunakan kaedah sonar lah, ultrasonic. Dan board ini kebiasaannya digunakan bersama dengan kit Arduino. Cuma masalahnya sekiranya board sensor ini digunakan bersama dengan board IoT WiMOS dan juga Node MCU. Masalah yang timbul adalah kerana board HC-SR04 ni menggunakan operating voltage 5 volt. Manakala board IoT WiMOS hanya boleh menerima input voltage paling tinggi pun toleransi ni adalah 3.7 volt. Jadi sekiranya kita cuba menyambung output iaitu echo kepada pin Node MCU, okay, pin input Node MCU yang hanya mempunyai toleransi 3.7 volt, ada kemungkinan besar board IoT tersebut boleh rosak ataupun terbakar disebabkan oleh voltage yang dikeluarkan oleh HC-SR04 ni terlalu tinggi. Okay, 5 volt masuk kepada pin 3 volt. Ada sesetengah laman web yang saya dapati dan lihat di dalam internet memberikan cadangan supaya menyambung, okey, voltan 3.3 volt ni kepada VCC HC-SR04, iaitu dengan memaksa sensor HC-SR04 ni menggunakan 3.3 volt sebagai operating voltage. So, perkara ini tidak sepatutnya dilakukan kerana mengikut spesifikasi dokumen HC-SR04, ia jelas menunjukkan bahawa board ini hanya menerima 5 volt sahaja. So, bila kita lihat, ini adalah spesifikasi dokumen untuk ultrasonic ranging module HC-SR04. Okay, operating ataupun working voltage-nya adalah 5 volt. Jadi, kalau kita force ataupun kita paksa board IoT board sensor ini menerima voltage 3.3 volt, jadi bacaannya akan menjadi tidak stabil. So, perkara ini pernah dicuba oleh beberapa pelajar yang saya kenal dan mereka telah mencuba dan hasilnya adalah bacaan echo tersebut menjadi tidak stabil dan adanya tidak boleh digunakan langsung. So, untuk menyelesaikan masalah ni, kita kena juga supply 5 volt kepada board ultrasonic. Cuma triknya adalah bagaimana kita nak turunkan voltage 5 volt ini supaya ia menjadi 3 volt, supaya ia boleh diterima oleh board IoT dan seterusnya tidak merosakkan board IoT WiMOS ataupun Node MCU. So, ada dua kaedah ataupun dua cara, iaitu kita sama ada menggunakan voltage divider ataupun pembahagi voltan untuk menurunkan voltage daripada 5 volt kepada 3.3 volt ataupun kita menggunakan logic, okey? Okey, logic shifter. Kita panggil logic shifter. Bukan logic shifter tapi logic level converter untuk convert output logic 5 volt kepada 3.3 volt. Cuma kalau kita guna logic shifter ni mungkin lebih remeh kerana kita kena beli komponen untuk logic shifter. Okey, cara kaedah mudah adalah hanya dengan menggunakan resistor untuk membuat voltage divider. So, kaedah basic elektronik menggunakan voltage divider.
So, ini merupakan cara kerja ultrasonic sensor. So, bila kita lihat ultrasonic sensor ini berfungsi dengan menghantar sonar. Okay, menghantar sonar. Okay, menghantar sonar. Ultrasound kepada objek, ultrasonic kepada objek. Dan objek ni akan membalikkan bunyi tersebut. Okay, ultrasonic wave tersebut kepada receiver. Dan receiver ni seterusnya akan menghantar maklumat tersebut melalui pin echo masuk kepada board IoT. Okay, WeMOS ataupun Node MCU. So, untuk transmit, board IoT tersebut akan menghantar satu trigger. Trigger tersebut akan menghasilkan ultrasonic sound. Kena objek, kepada objek dia akan membalikkan kemula sound tersebut dan kepada receiver. Kemudian kita dalam bahagian programming Arduino, kita akan buat pengiraan delay. Okay, delay. So, bila kita berjaya membuat pengiraan delay itu, kita dapat mengagaklah jarak objek tersebut berdasarkan delay tersebut menggunakan pemala ataupun constant speed of sound. Okay, speed of sound constant. Itu kita boleh nampak dalam source code Arduino lah. Okay, cuma masalahnya pin. Okay, untuk pin, untuk trigger ni kita boleh guna 3.3 volt. Tapi bila untuk terima, dia akan keluarkan pin pin voltage dia 5 volt. Jadi 5 volt ni dia akan boleh merosakkan board Arduino, sorry, dia akan boleh merosakkan board WeMOS ataupun dia boleh merosakkan juga board Node MCU. Sebab pin Node MCU hanya boleh terima maksimum 3.7 volt. So, ini saya akan tunjukkan cara menggunakan voltage divider lah. Okay, cara menggunakan voltage divider. So, first kita akan rotate dahulu. Okay, kita akan rotate dahulu sensor ini. Okay, sensor ini menggunakan 5 volt. Jadi, kita sambungkan 5 volt. Okay, kepada line merah di sini, garisan merah. Dan kita akan sambungkan ground. So, and then VCC ni memerlukan 5 volt, kita sambungkan pada merah dan kita akan sambungkan ground. Okay, next kita pilih pin untuk trigger. So, kita boleh pilih pin D5 ataupun mana-mana pin lah yang mana-mana anda suka lah. Ambil lah pin D5 pun boleh untuk trigger. Cuma pin echo ni kita kena buat voltage divider. So, untuk pin echo ni kita kena tarik di sini. Oh, tarik di sini masuk ke sini. Okay, untuk untuk kita proses menjadi voltage divider. Okay, sekarang kita akan lihat schematic voltage divider. Okay, untuk membina voltage divider memang mudah. Okay, kita hanya perlukan dua resistor. Okay, resistor yang pertama, kita boleh pilih apa-apa value. Okay, apa-apa value, nilai yang rendah. Dan satu resistor nilai yang tinggi. So, dua-dua resistor ni boleh pilih apa-apa value. Cuma syaratnya, resistor value yang nilai rendah ni, kita boleh pilih katakan 1K. Yang kedua ni kita kena pilih double. Okay, double ataupun dua kali ganda daripada value resistor yang rendah. Jadi, kalau kita pilih resistor ni 1K, resistor kedua ni mestilah 2 kilo ohm. Okay, 2K. Ataupun bila resistor yang rendah ni kita pilih sebagai 10K, resistor yang tinggi ni kenalah 20K. Ataupun kita pilih resistor yang rendah ni 150K. Okay, katakan 150K resistor rendah, resistor tinggi ni kena 300K. Okay, 300K. Okay, apa-apa value tak kisah, asalkan satu value rendah, satu value tinggi dan value tinggi ni adalah double daripada value yang rendah. Kemudian kita lihat lagi. Value yang tinggi mesti bersambung dengan ground. Value yang rendah mesti bersambung dengan punca voltan 5 volt. Dan di tengah-tengahnya kita akan sambungkan kepada input pin yang boleh menerima 3.3 volt. Jadi ini merupakan input daripada pin echo dan ini kita akan sambungkan kepada input pin Node MCU. So 5 volt dia akan bertukar menjadi 3.3 volt lepas ia melalui perintang 1K. Okey, perintang 1K ini. Right? Okey. So nak buat dia mudah, cari satu perintang apa-apa value, sambungkan dia dengan 5 volt.
Okey, itu saja dia punya caranya. Okey, kita akan cari satu perintang. Tak kisah nilai dia apa. Asalkan dia mesti bersambung dengan pin echo. Okey, bersambung dengan pin echo. So, cara mudah. Okey, kita ambil ni. Okey, 220. Okey. Ataupun kita boleh pilih katakan nak 22K. So, untuk 20K kita tak dapat. Kita cari 22K lah. 22K. So, okay, 22K ataupun yang perintah bernilai, sorry, kalau 22K mungkin susah, kita akan cari perintah yang nilai dia 10K. Okay, 10K. Sebab satu lagi perintah mestilah double. Okay, double pada perintah yang bersambung ground. Right, kemudian kita akan pilih lagi satu perintah. Okay, perintah satu lagi mesti double value dia. So, double daripada 10K adalah 20K. So, 20K ni, sebab 20K ni susah nak dijumpai, kita ambil 22K lah. 22K. So, okay, perintah 22K. Okay, kita dah tukar. Kemudian, kita cuba rotate. Supaya ia bersambung dengan ground. Okey, biru ni ground. Kita sambung ground. Okey, kemudian kita ada di tengah-tengah ni, kita tarik je kepada pin input yang boleh menerima kepada echo. Okey. Dengan keadaan ini secara automatik output 5 volt ni direndahkan. Okey, kepada 3.3 volt yang masuk kepada pin input. Okey, pin input D2. Okey, D2. So D5 akan trigger bot ni akan menghantar sonar, ultrasonic dan akan menerima klik balikan ataupun reflected signal. Signal tersebut dia dikeluarkan oleh echo masuk ke voltage divider 5 volt diturunkan pada 3.3 volt. Jadi dengan kaedah ini bot IoT kita pun akan selamat daripada terbakar lah. Ha, daripada terbakar. Kalau volt dia terlalu tinggi masuk kepada bot IoT yang tidak boleh menerima 5 volt. Seperti WIMOS ataupun not MCU, bot tersebut boleh terbakar. Jadi kita selamatkan dengan menggunakan voltage divider inilah. Okey. Okey, kita semak balik perintang. Okey, value yang sambung dengan echo ataupun 5 volt mestilah value yang rendah 10K dan satu lagi value yang tinggi 22K. Alright, 22K. Okey, itu sahaja yang saya nak sampaikan hari ni lah. Kaedah yang betul, cara dan kaedah yang betul untuk menyambung sensor ultrasonic HC-SR04 kepada board Node MCU dan juga board WIMOS. Okay, sebab HC-SR04 memerlukan 5 volt, manakala board Node MCU hanya boleh menerima toleransi input dia 3.3 volt. So, voltage divider dan kaedah voltage divider ni hanya digunakan untuk board Node MCU, WIMOS dan ESP8266 dan ESP32 atau mana-mana board yang hanya menerima toleransi volt 3.3 volt seperti Node board Arduino Nano. Untuk board-board lain macam board Arduino biasa, Arduino Mega ke, Arduino Uno ke, okay, board-board tersebut mempunyai toleransi 5 volt. Jadi, kita tak perlu bina voltage divider. Okay, tak perlu bina voltage divider. Kita hanya perlu sambung terus saja board pin echo ni kepada pin input. Okay, pin input Arduino. So, diharapkan semuanya jelas kaedah penyambungan ini. So, kalau ada apa-apa lagi cadangan ataupun komen, boleh tulis di ruangan di bawah ini. Dan sekiranya kalau saya ada masa, saya akan buat video untuk jawab persoalan lain yang lain lagi lah. Okay, setakat ini saja. Sekian. Terima kasih.